Okay, sebab saya lensa ni pun slow. Okay. InsyaAllah. Alright. okay, sama-sama. Alright, so saya sambung dekat sini. Um, so, uh, bawah eukarya ada unicellular dan ada multicellular. So, yang unicellular dah settle lah. Ni Jepang adalah kingdom protista. So, uh, don't worry. Semua jawapan ni ada dekat dalam nature notes ni nampak kingdom, bacteria and archaea so kingdom protista. So protista ni ha, korang nampak ada group algae and protozoa. Nampak tak? Buah algae ada two phyla chlorophyta and phyophyta sama macam ni. Chlorophyta so bawah ni ialah phyophyta Why here it is written as phylum and why here it is written as phyla Actually yang tepatnya adalah phyla Phyla ni maksudnya merujuk kepada uh, plural Maknanya banyak ha, Yang dekat sini dia bu, dia buah atau dia tulis phylum tu Dia nak cakap phylum chlorophyta Phylum phyophyta ha, Itu maksudnya okay. So dia pun taklah salah juga Cuma dari segi bahasa percakapan dia lah Kalau phylum ni maksudnya adalah singular Okey. So kalau di bawah grup protozoa pula ada empat lagi phyla yang lain. Phylum Euglenophyta, uh, phylum uh, kalau kita dekat sini kan ada phylum Rhizopoda, rhizum, uh, phylum Ciliophora dan last but not least adalah phylum Epicomplexa. So contoh-contoh nama mikroorganism ni pun kena tulis untuk korang hafal jugaklah sedikit satu contoh saja. Okey. So uh, di bawah multicellular eukaryote ni dekat sini adalah saprophytic ini fotosintetik yang ini adalah holozoic. Holozoic ni ngap uh, mendapatkan makanan tu secara telan ataupun makan. Okey. So bawah kingdom plantae ni ni plantae, plant. So dia ada banyak group dan dia banyak phyla. Okey kalau kita kira eh kat sini ada 3 plus 2 5 another 4 9 another 2 here total ada 11 sorry, uh, here ada 1 so we have uh, five 5 over here we also have 5 over here so totalnya ada 10 phyla di bawah kingdom plantae How, however we can group them into four different groups bryophytes group Ah, uh, yang ni Uh, netophytes ini grup uh, teridophytes dan last kali grup angiosperm don't worry about semua grup ni kita boleh tengok balik lah uh, dekat dalam uh, kingdom plantain ni Okay jawapan dia semua ada dekat sini ha, ni Eh, sorry, bukan yang ini. So basically, yeah, we have a group gymnosperms, group bryophytes, pteridophytes, Angiosperms So yang ini tadi jawablah group gymnosperms. Ah, uh, okay, gymnosperm mana tumbuhan ber, uh, tidak berbunga. Group angiosperm adalah tumbuhan berbunga. Okay, so perkataan-perkataan -perkata tu semua korang kena tulis kat sini. Group and uh, gymnosperm dalam kurungan tumbuhan berbunga, tumbuhan tak bunga ataupun flowering, flowering plant, non-flowering plant dan sebagainya. Okay, um, so ini adalah file, so korang akan lengkapkan ni semua uh, So bila lengkap semua ni, mudah-mudah So maybe, perhaps esok lah saya harap uh, dah boleh siap, dah boleh lengkapkan yang ini. Dan kita akan boleh share, dan saya boleh tengok uh, Ataupun paling kurang pun minggu depan saya akan uh, tengok jugalah uh, You guys punya uh, map ni tadi Okay. So, uh, you don't have to complain atau you don't have to resolve. Eh, so macam ni kita nak buat pasal kingdom plant ni, kita orang tak belajar apa langsung pun. You don't have to really know and understand that semua dulu pun. Sebab you hanya nak lengkapkan je. Maklumat ni ada dekat mana? Ada dekat sini. Semua just kena scroll down the lecture notes and tengok je. dan lengkapkan sahaja. Okay. Macam saya cakap kalau yang fanggai dia dah ada dah tadi. Eh mana tu saya tinggal Kalau protesta dah ada dah ha, Macam ni Haa So tinggal lengkapkan sahaja Okay Haa um, Apa lagi saya nak minta korang buat tu Dekat sini So basically macam tu lah So uh, Dan itulah kepentingan dia uh, Kenapa uh, Lebih mudah uh, Bila Bila belajar je chapter by diversity Mesti kena tengok dia ni Haa uh, Okay <coughs> Alright Saya silentkan phone jap Okay So um, So basically itu je lah kot untuk map ni untuk minta korang untuk faham kan. Okay, so sekarang ni kita pergi tengok saya akan bantu korang untuk 1.1 sahaja mostly. Untuk chapter 1.2, 3, 4 and 5, 1.6, mostly you guys akan belajar sendiri, refer kepada channel sendiri dan buat nota sendiri dan lengkapkan. Dan nah, ada setengah tu mungkin saya akan minta korang buat video presentation, a very short one, maybe like 30 second video, contohnya macam tu, saya akan assign task tu dari masa ke semasa lah. Oh, okay, so uh, dia tak sama dengan task assignment, assignment lain lagi Ini adalah task kelas harian uh, Ataupun saya akan minta korang untuk lengkapkan buku self assess learning tu uh, Soalan dalam buku self ada uh, soalan knowledge booster tu dan hantar uh, So macam itulah sesi dia So saya akan bantu korang untuk uh, this first 1.1 saja dulu Okey, so untuk chapter biodiversity ni objektif dia adalah untuk define uh, biodiversity uh, Wait, sebelas Okey, oh, sudah tak salah nak pukul 12 dah Okey So uh, next daripada situ uh, tujuan ni untuk uh, kita You guys mesti boleh juga explain the biological classification and nomenclature based on the Linnean system. So apa dia Linnean system yang binomial system tu tadi? Eh yang semalam saya sebut tu. Binomial ada dua nama, Homo sapiens, Rana temporaria. So itulah Linnean system. System dia dipropose by the scientist Swedish scientist ni Carolus Linnaeus. Sebab tu namanya Linnean system. Okay, and lastly you must be able to state the three domain system proposed by Carl Woese in 1977. Okay, three domain system itulah yang ada domain Archaea, Eukarya, and Bacteria. Okay, <clears throat> so taxonomy apa itu taxonomy? It is the science of naming, describing, and classifying organisms. That's what we are doing now. That's what we are studying now. We are studying the taxonomy. Macam mana kita nak? um namakan mikro nak uh, namakan organism macam nak describe dia macam nak classify dia okey so uh, biological classification and nomenclature uh, biological classification ni adalah based on the taxon taxon ni maksudnya adalah uh, tingkat demi tingkat ataupun level demi level uh, dalam hierarki tu Okey contoh yang macam hierarki uh, domain uh, ah, so tu satu taxon. Pastu kingdom pun satu taxon juga. Okey. Saya ambil contoh yang dekat sini. Hmm. Okey slide ni. So ini adalah satu taxon. Satu tingkat, satu level. Ini satu level yang lain. Satu taxon yang lain. Satu taxon yang lain juga satu taxon yang lain dan seterusnya lah. Okey. Alright, so every organism is given a scientific name Of course it is in latin, dalam bahasa latin Okay, semalam pun kita dah tengok kan kenapa kita tak gunakan bahasa Inggeris ataupun uh, Common names untuk uh, namakan haiwan sebab dia boleh misleading uh, Contohnya macam flying fox, dia bukannya fox pun dia macam kelawar uh, Okay, the name has two parts, genus and species, okay Alright so a genus includes one or more physically similar and similar species. Maksudnya di bawah satu genus tu boleh ada banyak-banyak lagi species lain yang hampir sama yang serupa. Contohnya leopard, lion dan juga tiger. So kalau leopard, lion and tiger ni tengok nama genus yang sama Panthera pardus untuk leopard, Panthera leo untuk lion and Panthera tigris untuk tiger. So um, logik lah bila panthera ni maksudnya dia buat jenis dia punya ciri yang sama memanglah semua haiwan ni kan macam sama ada taring ada kuku tajam ada kaki empat uh, memburu makanan ha, macam itulah yang membezakan nama dia punya uh, nama Species dia sahaja dan cara tulis dia kita mesti gariskan dan antara uh, jenis dan spesies ni mesti ada jarak jarak tu kita tidak gariskan dia Uh, okay. Kalau ditulis secara umum SP, SP ini pun tidak digariskan. Ha, uh, apa maksud umum? Macam, Macam, pantera. Pantera kan ada banyak. Kalau nak secara umum, pantera SP. Maksudnya dia merangkumi semua keluarga-keluarga pantera ini. Okay. And the first alphabet of the genus must be uh, capital letter. Mesti huruf besar. Name. Okay, so untuk spesies pula, semua hurufnya adalah huruf kecil, ditulis dengan huruf kecil And always follows genus name, never written alone Maksudnya, contoh nama spesies bagi leopard ni kita tahu adalah pardus Kita tak hanya akan tulis pardus sahaja, mesti ditulis panthera pardus ha, Tapi kalau nama jenis, kita boleh tulis nama dia sahaja, dia followed by umumnya sp Okay ha. So, contoh dia macam ni lah, Rana Temporaria. Kalau dia tulis uh, dalam komputer ni, dia akan tulis handwritten, uh, Homo Sapiens, Felis Catus dan sebagainya. Okay, ni contoh lain. Okay, ni pun kita dah tengok soalan kenapa kita tak gunakan common names, Starfish, Dragonfly. Okay, so ini adalah Hierarchy of Classification. Ah, maksud Hierarchy of Classification ni, uh, inilah contoh uh, macam saya bagi contoh yang semalam lah. Macam alamat rumah korang kan. So sistem ni. Sistem untuk alamat rumah tu. Kita guna nombor rumah. Nombor bangunan. Atau apa nombor bangunan tu. Nama taman. Okay. And then nama uh, mukim. Nama. Uh, bukan okay Nama apa ni. Uh, bandar dia. And then nama negeri. Negara. Kontinen apa. Dan last sekali. Bumi. Uh, contohnya sampai level macam tu lah. Okay. So, this is example of the uh, uh, leopard. Okay, so leopard ni uh, domain dia eukarya. Ha. So, di bawah domain eukarya ni ada banyak lagi yang sama macam leopard ni juga. Maksudnya uh, yang mempunyai sel dia ada uh, nukleus. Uh, okay. Dia lepas tu buah kingdom animalia. So leopard ni juga share dengan banyak lagi kingdom-kingdom uh, uh, banyak lagi organism lain di bawah kingdom animalia. Uh, okay. Chordata sebab dia tulang belakang. Kelas mamalia. So leopard ni juga dia tergolong dalam memoria, uh, dalam kelas-kelas mamalia. Okay. Yang ini pun saya tunjukkan semalam Yang ini So kena faham lah contohnya Semakin ke uh, ke arah spesies tu semakin spesifik. Okay. So, classification system ni uh, yang pernah ada hanya ada dua sahaja iaitu five kingdom system dengan three domain system. Okay. Five kingdom system ni however sudah tidak digunakan lagi dan dia adalah lama. It is proposed by the Whittaker pada 60 tahun 69. Lama dah tu. Okay. And then later on lebih kurang eight years after that. Okay this scientist Carl Wuss in 1977 he proposed the three domain system Ah, uh, basically with uh, Carl Wuss ni cakap kat Whittaker eh Whittaker kau nak buat kerja macam ni apa saya, saya tak setuju lah kau gunakan five kingly system tu kita sepatutnya kena tambah satu level up lagi three domain system lepas tu Whittaker ni pun cakap eh kau apa kau tahu kau BB and you budak-budak baru nak up uh, kau macam pa, macam macam padu nak nak sembang lebat uh, bagi aku bukti uh, Kenapa kau nak cakap macam tu And then Carl Woos ni pun bolehlah cakap Oh Ni Meh Tengok sini Berdasarkan kajian aku Tengok ni eh When we Dia cakap speaking in English lah When we refer When we look at the differences In ribosomal RNA Those organisms Should be in different level Oh Betul jugalah uh, Stop Tadi pun takde lah Actually Dia orang pernah uh, Communicate macam tu pun Saya sajalah Cipta dialog ni kan Supaya korang faham So kalau Bruce nak cakap, uh, he wants to claims that that this um, when we look and we study at the level of ribosomal RNA, they should be separated. They should be put one higher uh, level of taxa above kingdom. Uh, so that's why they propose digunakan uh, untuk ada tiga domain. Okay, so apa itu rRNA? What is ribosomal RNA? Dia adalah molecular building block for ribosome. Dialah yang buat ribosome. So ribosome tu diperbuat daripada rRNA. Ah, uh, okay. So the detail of this um um, shift between uh, five kingdom system kepada three domain system ni korang boleh google so korang boleh tengok video dekat youtube pun ada banyak dia orang explain korang boleh type lah something about the three domain system difference in rRNA so korang kata banyak video banyak orang buat video menarik banyak dia orang share berkenaan macam kenapa dia tukar kepada three domain system ha, macam tu <coughs> Okey, So, dan Tridomain sistem ni juga, okay, Bagi domain bakteria and archaea -nya, Dia adalah jenis sel prokaryotes Apa itu sel prokaryotes? Sel yang tidak ada nukleus Tak ada membrane bounded organelle Tapi dia masih lagi ada organelle Contohnya ribosome Tapi ribosome kan tak ada membrane uh, So, uh, for Bakteria and archaea They are on the different domain separated Than domain eukarya for domain eukarya the cell, the cell is eukaryotes so what is meant by eukaryotes eukaryotes ni adalah sel yang ada nucleus uh, is a lengkap is a complete cell uh, okay however domain eukarya ni also includes both a uh, unicellular and a uh, multicellular organism so dia ada juga yang uni, uh, yang unicellular okay So in total under the domain uh, the three domain system ada enam there are six kingdoms. Kalau five kingdom system hanya ada five kingdom lah di so di bawah ni dia hanya dia akan jadi ada enam kingdoms. Okay. So all the six kingdoms yang seperti kita dah tengoklah dekat dalam chart ni tadi kingdom bawah bakteria bawah domain bakteria hanya ada satu kingdom eu bakteria bawah archaea ada kingdom archaea di bawah eukarya there are another four kingdoms kingdom protista here for unicellular kingdom fungi kingdom plantae last but not least kingdom animalia okay So uh, looking at this chart, okay, so you guys going to understand this yang maksud kenapa label dia lebih besar, the word shaded area dia lebih besar ni nak menunjukkan jumlah ataupun keperbagaian um, Species spesies tu adalah lebih banyak berbanding dengan kingdom, plante, fungi dan animalia. Okay, maknanya di bawah domain bacteria ni dia punya jumlah tu sangat luas dan keperbagaian dia tu juga sangat luas berbanding di bawah domain eukarya. Okay. So, under domain uh, bacteria it includes prokaryotes and it is one of the largest groups of uh, organisms on earth. Okay. So, and then di bawah domain archaea dia includes prokaryotes yang ma yang mana biasanya uh, organism bawah domain archaea ni dia adalah organism yang uh, living in extreme environments contohnya macam hot springs uh, apa ni geyser yang tempat air panas tu. Okay. So, for uh, eukarya, okay, kingdom pertama ni adalah protista for unicellular. Okay, kalau you pasal kingdom plantae, okay. Plantae tu plants lah. Sekejap. Plantae. And next is kingdom fungi. Okay. Untuk kerajaan-kerajaan cendawan. Okay. And the kingdom animalia. Animals. Okay, so ini adalah dia punya domain, uh, domain, domain dia, domain bacteria, archaea, semua ni. So what you guys can do, okay, you guys boleh look, refer to this table, you guys can study and boleh baca. Uh, you guys boleh buat data sendiri and fahamkan. Dan nanti you guys akan buat latihan dekat dalam knowledge booster. Uh, maybe esok ataupun minggu depan kita akan saya minta korang untuk lengkapkan knowledge booster lah for this chapter. Uh, so what you need to do, uh, just study the lecture notes terlebih dahulu uh, dan tengok. So macam saya nak beritahu, saya, I don't really going to teach you about 1.2, all the diseases. This ada banyak, bukan yang benda untuk tidak mahu kerja, tapi caranya uh, berbeza dan saya akan guna pendekatan yang lebih cepat. Uh, sebab ingat kita tak nak bazir masa banyak sangat untuk biodiversity. Sebab you, we are only just going to prepare you guys to answer seven questions, seven objective questions of your UPS so we going to focus more on our effort and time on another chapter okay so um before i leave you guys so what i want to try to say to you adalah for each time you refer to this new uh, kingdom okay what i want you to look at is Please refer to the unique characteristics Setiap step tu mesti ada Section of unique characteristics This unique characteristics what enables um, uh, The organism to be Classified or to be put under The kingdom, maksudnya Bila kita tengok kepada unique characteristics, itulah Penyebab kenapa kita boleh uh, Groupkan dia dekat bawah Uh, kingdom tersebut uh, macam contohnya kan ok kita jumpa organism ni Okey kita jumpa saya katalah ni satu organism uh, inilah uh, ni kan organism saya tak tahu dia ni organism apa kemudian saya tak tahu nak letak dia di, bawah, di bawah mana kemudian saya akan tengok lah uh, adakah dia ni eukaryotes ya eukaryotes dia ada nukleus dekat dalam tu korangnya so saya tahu dia bukan dekat bawah domain archaea bukan bawah domain uh, bakteria so saya mesti kena letak dia dekat bawah domain ini. Bawah domain Eukarya. Sebab dia ada nukleus dekat dalam sel dia. Okey. Kemudian saya tengok adakah dia ni unicellular ataupun multicellular. Okey. Lepas tu saya tengok. Eh. Ini satu unicellular lah. So. Bila unicellular. automatically saya akan letak di bawah kingdom protista. Ha, sebab itulah kita ada. Kena ada unit karakteristik. Nampak? Pro Protis. Unicellular. Bila dia unicellular. Terus di bawah kingdom protista. Selesai. Habis cerita. Ha, macam tu. And then you're going to study and for each of the um, uh, apa tadi unit characteristics dia tadi. Okay, so ni lah autotroph, heterotroph, both seterusnya sampailah uh, korang akan tengok dekat sini. Uh, so bila kita dah faham unit characteristics dia, baru kita akan belajar apakah kelas, uh, apakah faila-faila di bawah kingdom tersebut. Uh, inilah faila dia ada enam. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Haa, cumanya Dua file lah digrupkan di bawah Altea, yang ni digrupkan di bawah Protozoa Symbols kalau kita tengok dekat fungi pun sama juga Dia mesti ada unique characteristics So unique characteristics contoh Katalah saya jumpa satu uh, organism lain Okay this organism dan saya tengok oh dia ni ada nukleus So dia adalah eukaryote So eh cell wall dia ada kaitin lah ni So bila saya tengok cell wall dia ada kaitin So saya tak payah pening lah Saya terus letak dia di bawah kingdom fungi Okay store food in the form of lipid droplets or glycogen. So kalau dia ada glycogen, lagi saya kena letak dia dekat dalam kingdom fungi. So itulah maksud tujuannya kenapa nak kena faham dia punya unit karakteristik tu tadi. Haa ah, ni. Okay. And then macam saya cakap biasa biasa korang akan kena pergi kepada slide yang mengatakan manakah apa apa jenis-jenis phyla di bawah kingdom tersebut. Ha, harap you guys boleh faham konsep uh, penyampaian ni. So harap korang boleh lengkapkan <coughs> lengkapkan ini tadi apa tu uh, map ni. Okey, nanti saya akan minta lah untuk bila dihantar. Okey. So saya so, so for now saya akan stop dahulu sebab saya uh, saya cuma awalkan dalam uh, 9 minit saja. Okey, setakat ni ada soalan tak? Saya stop recording dulu eh. Saya stop Eh, sekejap. Sorry. Ada salah ke setakat ni? Setakat